السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه المعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل لسان لي يفقه قلبي درسنا بالي شرح كتاب توحيد كتابناه ما جاء ان بعض هذه الامه يعبد الاوثان tentang keterangan bahawa sebahagian umat ini umat hak mengaku Islam lah, kata sini ada yang menyembah berhala. Mengucap tapi sembah berhala dah. Ada kata tak mungkin Nabi usinya okay, ni uh, syirik kecil lah, syirik uh, Nabi takut pada uh, fitnah harta dan lah, macam-macam dah. Uh, tapi hakikatnya hadis tu tidaklah menafikan dalam konteks tertentu. Betul gitu dah. Dalam konteks yang lain Memang ada. Nah, oleh sebab itu Nabi dekat dengan mati, Nabi nak nak orang okay, membesar ke kubur apa ada ada sebab dah tu. Ada hak Nabi nampak dah. Eh? Nabi diberitahu dah. Uh, fitnah uh, kubur dah, syirik dah eh? dan sebagainya. Tentang keterangan bahawa sebagai umat ini ada yang sembah berhala mengucap tapi sembah berhala. Al-Ausan ni jamuk daripada al-wasanu lah berbeza dengan asnamu dah. Asnamu yang jamaknya adalah al-asnam. Ha, kalau kita terjemah berhala laka tapi maksudnya lain dah. Asnam lebih khusus. Ha, iaitu berhala berupa patung. Patung, patung dah. Asnam khusus berhala berupa patung. Yang dipahak berbentuk makhluk bernyawa tu baru asnam dah. Sedangkan al-wasan lebih umum iaitu segala hal yang disembah baik berupa patung, pohon, batu, kuburan dan sebagainya. Nabi sebut ni wasan dah maksudnya benda yang tak sampai jadi berhala pun. berhala patung, berhala tokoh pun. Kubur pun jadi berhala dah lah. Berhala di segi maksud yang disebut pokok pun jadi berhala dah. Ha, kubur boleh jadi berhala batu, berkat batu lah dah. Gunung jerai kau gapa kau dah boleh jadi berhala dah. Dalam masalah mengkafirkan kaum muslimin, manusia terbahagi ke dalam tiga golongan sebagai berikut. Nak kapi okay Pertama khawaris. Pertama khawarij. Kelompok pertama adalah kelompok khawarij yang begitu mudah mengkafirkan kaum muslimin. Bahkan memandang bahawa sebahagian besar kaum muslimin telah terjerumus ke dalam kekafiran kerana jahil. Eh? Ada setengah ustaz di muda-muda. Ha? Dia wayak tu dosa kecil pun berdosa besar. Dosa besar pun kapi lah. Macam kapi. Cara dia mengajar kapi. Eh? tak boleh. Ini ada unsur khawarij lah. Kelompok ini atau yang berpahami dengan pahami ini masih banyak dijumpai pada zaman sekarang. Ha, dia cerita tu. Sikit-sikit kafe dah. Ha, kadang benda tu kafe pada jenis uh, dah, pada nau, no, pada jenis pada uh, tertentu tu nak. No? Pada muayyan, pada tertentu tu tak boleh lagi dah. Ha, tapi dia pakai gomong belakang dah. Yang kedua penyembah kubur dah. Ha. Sebaliknya mereka sebahagian dari penyembah kubur berpendangan bahawa mustahil kaum muslim terjerumus ke kafir setelah Islam. Dia ngocak kat kubur sembah kubur mitok nak no gapo tak kafir dah. Ha, ni selagi menyakit nah. sujuk, oh, tok kapi dah. Ha, sujud tak kafir dah. Ha, tak syirik dah tak kafir dah dah. Ha, ya habis kalau ya dia ya, kira ya, berhala betul-betul tak berhala baru dia kata kafir tu pun. Kalau dia ya, niat dia nak tidak sembuh macam tu eh tak kafir lagi setengah tu. Nah. Semaya dia pergi berhala tak apa lagi kata macam-macam lah. Yang ketiga, alus sunnah. Adapun alus sunnah mereka berada pertengahan. Mereka yakin. Mungkin saja orang Muslim terjumus dalam syirik. Sehingga mereka mengkafirkan yang berhak untuk dikafirkan. Namun tidak mengkafirkan tidak berhak untuk dikafirkan. Namun tentu setelah dilakukan iqamatul hujah. Menegakkan hujah. kena tegak hujah dulu. Panggil bicara berdebak dulu. lah Ataupun ulama Kita ni duduk Ustaz FB Ataupun ke okay ustaz lah <tuh> <tuh> Orang yep. okay. uh, okay. oh, oh, dah Penyokong lah Tok guru kita Tak kapil lagi orang tu dah Nah Dia Zaman FB ni Dia tok guru kita pun tahu dah Benda tu Sesak kau kapa Contoh isu hari tu dah Mustaq Mahizat dah Kapa dah Jadi Tunggu dah Benda kap dia kalau dia buat perkara perkara kufur dengan sengaja dengan dia tidak ada uzur syar'i dia dia tapi kita tak boleh jatuh hukum mana bodoh dia kena serah pada ulama ni. perbuatan yang tanggungjawab orang okay. Uh, bawah-bawah ni masyarakat ni uh, ia hanya tanggungjawabnya menyatakan benda tu kufur Boleh membawa batas syahadah Boleh jawab kafir Kalau benda tu kufur akbar lah uh, Tapi orang okay, tertentu tu uh, Kita suruh pada ulama Ulamak Ulama ramai lagi Dengan cepat dah. Takut dia Macam-macam oh, lah Ada syubat-syubat tertentu uh, Tak sabar tak kafir dah Terus sebab itu ulama Orang Saudi pun fatwa dia uh, Dia kena tu Orang awam syiah tu kafir lagi Ada dah fatwa dah Tapi orang alim dia kafir dah Sebab dia tahu hujah dah ha, uh, ada ada siapa tak tu tapi yang tu sebab itu kita kena berhati-hati dah mengkafirkan orang yang telah mengucap. Dah. walaupun nampak dia semua berhala uh, mungkin dia tidak niat sembah bahan dah Mungkin dia pergi dah Macam itu dia kubur Mungkin dia tak kapi lagi dah Tapi keadaan dia Kita nak kata kapi Perbuatan tu kapi Kalau tidak ada sembah hak sikit abu dah, Tidak ada tu Dia jadi kapi lah Ada setengah tu Dia buka je dah Tak kabar-kabar dah Dah Dia buka macam-macam lah Kemungkinan dah Ada telanduk serupa Macam-macam dah Ada setengah ikut Okay Dah Dah Ha, kita kena kira kena berhujah dulu. Tanya sebab dia. Iqamatul hujah. Tegakkan hujah. Dan iza letus syubahat. Hilangkan syubahat dulu dah. Ha, ni tugas ulama' Tugas orang okay, batang. Tugas penguat, penguat kuasa Ataupun ulama' Tak nanti ke kajak. Ulama' tu. Ulang pemberi fatwa dah. Maksudnya ulama' yang kita hormati dan dia fatwa. Dia tak mikir. Kajak eh, pun walau tak berbual dalam gazet. Dia fatwa. Tidak diwarta. Okay? Tapi ucapan dia tu dia ambil kira sungguh-sungguh pakat perhati belaka. Ha, boleh lah. Ha, dah. Kita hak kapal lol ke okay, cer tu orang tak ingat dah. Kerana tidak semua yang terjatuh ke dalam syirik jadi musyrik terus dan tidak semua yang jatuh dalam kekafiran jadi kafir terus. Tidak dah. Ada pun yang menjadi topik perbahasan kita adalah kelompok kedua. Ha, kelompok hak sembah kubur kita nak ha, bincang tentang kafir muayyan dah. Ha, kafir muayyan tu kita bincang lain kali lah. cerita ni, ni pasal hak kubu ni. Penyembuh kubu. Yang menarik mana mereka Menebar syubah di tengah-tengah kaum muslimin bahawa orang yang sudah Islam mengucap dua kali musyadah tidak akan jatuh lagi sama sekali ke dalam syirik. Ha, di antara dalil mereka adalah hadis Nabi. Lepas tu buat hujah. Ha, kalau kita yakin kuasa semena hakikatnya berkuasa Allah SWT Kita minta nota wali, wali nabah, wali abdah. Jo jaga kutuk utara, kutuk selatan, kutub Timur Barat dah jaga alai ni dah. Wow. Dia tu diberi mandat ke ni. Tapi yang paling berkuasa sebenarnya hakikatnya Allah tak ada dah. Dia hanya diberi mandat. Kuasa sebenar pada Allah. Belik ke mana pun. Itu hanya tipu daya dia lah. Di antara dalam mereka adalah hadis. Inna syaitana qadai ayisa al-ya'budahu al-musalluna fi jaziratil Arab. Walakin fit tahrisi bainahu. Syaitan Iblis ni telah putus asa untuk disembuh oleh orang yang rajin solat deh musallu ni di jazirah arab namun dia selalu berusaha untuk memicu permusuhan dan kebencian walakin fit tahrish bainahum hadir muslim dan ibnu hibban hadis wa maka mereka mengatakan bahawa orang-orang yang masih solat tidak akan terjumus ke dalam syirik sama sekali kerana syaitan ni sudah putus asa dah fadak up putus dah untuk menjerumuskan mereka menjadi penyembah syaitan atau menjadi pelaku syirik tetapi pemahaman ini boleh kita bantah dengan dalil-dalil yang akan dibawa oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dalam bab inilah. Dan inilah tujuan Syekh membuat bab ini kerana ingin menjelaskan bahawa sebahagian dari umat ini ada juga terjerumus ke dalam penyembahan terhadap berhala. Berhala dengan masuk wasan ni. Tak nanti kau berhala tokoh dah. Eh. Benda ni payah sikitlah Berhala tokoh eh? dah. Tapi ada dengan simbol capa. Ada dengan kubur. Macam-macam tu. Ada kemungkinan mungkin dah. Eh? Ha, uh, Jadi, berhala sungguh ni, India lah kita tengok dia. Orang yang ngaku semayah ni mak semayah yeah deh. Tapi, saya baba ni jadi patung berhala tu dia. Tok Oli tu. Hindu pun semua. Orang yang ngaku Islam pun akan semua berlaku. Ada patung berhala deh. Waktu tu, hak betul-betul berhala patung lah. Waktu tu, yang kata sonama ni deh, Hak wasan ni, uh, kubur orang apa ni, uh, lebih banyak berbanding dengan hak jenis tok, macam tokoh macam di India deh. Batahannya sebagai berikut di hadis tersebut, Nabi hanya menjelaskan keadaan perasaan syaitan ketika melihat Islam tersebar saat fathu Mekah. Saat pembukaan Mekah. Orang-orang berdalil dengan hadis tersebut pada hakikatnya berdalil dengan perasaan syaitan saja. Nabi Oya itu bukan Nabi Oya kata-kata kata-kata syaitan Oya putar hasa dia. Syaitan ni kata-kata dia, macam putar hasa ni, suntuh lah. Perhanung Nabi telah menguasai Mekah dan menguasai Jaziratul Arab. Dan perasaan syaitan itu belum tentu benar sesuai kenyataan. Tu perasaan syaitan bukan okay. Nabi kata dah, Nabi kata syaitan kata. Ha dah. Kalau syaitan tidak mengetahui ilmu ghaib, syaitan pun tak tahu masa akan datang dah. Bahkan sakaan dan perasaan para nabi saja terkadang teru. Nah, dah. apa lagi syaitan? Nabi berasa-berasa gitu boleh tentu dah. Allah Taala berfirman hatta idza stai asar rusul wa zannu annahum qad kadzibu ja'ahum nasruna fanujjal fanujjam fanujjam wala yurad ba'suna 'anil qawmil mujrimin sehingga apabila para rasul tidak mempunyai harapan lagi tak ada arah tak ada harapan putus hangin lah. Oh, kau aku ni pakat tolak belaka dah dan telah yakin bahawa mereka telah didustakan tak ada suri abuk dah mai tahu tahu dah puluh tahun beratus tahun dah -tahu -tahu dah. Uh, dah macam Nabi Nuh tu -tahu. Beratus tahun Nuh tu Allah je Hanuk murid Alay kat tak sikup aku. kau kepada Rasul itu Pertanyaan kami, kami Baru datang dah terhadap. Lalu diselamatkan orang kami kendaki dia tidak dapat ditolak siksaan kami daripada orang berdosa suruh Yusuf ayat 110 Mutah Hasul mungkin mentah-mentah ada Beratus tahun di Mutah Hasul Barulah Datang pertolongan Allah Baru datang azab deh macam-macam lah Imam Qurtubi menjelaskan bahawa para Rasul Putra asa mereka tidak akan ditolong oleh Allah Dan tidak akan datang kemenangan pada mereka Namun perasaan mereka itu keliru Dan Allah ternyata memberikan pertolongannya sebenarnya deh. Kata Al-Musallun pada hadis terus mempunyai dua kemungkinan. Boleh bermakna lil istighraq Yang bermakna semua orang yang solat. Ha. Maksud semua lah istiqraq. Maksudnya syaitan buat masuk untuk disemuk oleh semua orang yang solat. Kerana bagaimana pun ada saja orang taat pada Allah dan tidak menyembah syaitan. Dan tafsir inilah yang dipahami oleh para penyembah kubur untuk berdalih bahawa tidak akan lagi jadi syirik bagi orang Islam. Dari semaya tak jadi syirik lah. Buat ke apa, pakai tangkal ke apa dah. <tuh> Pucuk kubur deh, pucuk tu'oli deh. Ah, deh, at mitak Hajj. dengan tu'oli deh. Mitak nah ya Sayyidi deh, ya apa dah. Madad ya Hussein, madad ya Ali, madad gapo habis dah. Atulil Ahdi yang bermakna orang salat hanya dilihat oleh syaitan ketika itu deh. Ah, maksud syaitan tak nampak asal semaya tu. Dan pendapat yang benar adalah lil'ahdi. Ahdi. Kerana yang syaitan lihat adalah para sahabat pada ketika tu dia tengok orang tengah semaya. Mmm, apa bila lah aku tak pokok, -pokok ni lah. Tipu pokok ni. Siapa dia? Sahabat lah. Dan itu sangat mungkin membuat syaitan putus asa untuk menyaksikan semangat beribadah para sahabat. Sehingga tidak kemungkinan jadi syirik payah sahabat ha, kebanyakan banyak yang bertak setelah wafatnya Nabi di antaranya kerana mengkari hukum zakat. Dan juga banyak juga di antara mereka bahkan hingga puluhan ribu. Ia ikut Nabi palsu Musaylamah Al-Qadzab Akhirnya mereka pun diperangi oleh para sahabat atas perintah Khalifah Bakar As-Siddiq radanahu. Jadi kata-kata tu bukan kata-kata Nabi dah. Nabi ajak perasa excitement dah. Lepas tu hak kenyataan yang sebenar banyak murtad ni, lepas tu murtad hadini. Ah uh, apa? Hak ni masuk Islam lewat-lewat tu deh, hak nipis-nipis tu. Nah, eh, masuk ikut orang okay. yang boleh Islam ni, Tahu lah hijrah, Tahu yang Mekah ke apa dah. Jadi lepas tu bermasuk Islam Dua tahun kat dia tengah ngaji mana jahit okay, tu Kita tiba-tiba mari Nabi palsu bersalam Nabi wafat Mari Nabi palsu ngaku aku Al-Qazak Di sebelah tu lagi dah Sebelah Nabi wafat Jadi apa-apa tu lah tagot-tagot taruh tu, lah, tago -tago tu lah. ha, Jadi Macam mana Dia Nabi palsu ni Ada unsur syirik lah Ada unsur-unsur khurafat syirik macam-macam lah Kalau kita fiqah semua mazhab Terdapat pembahasan huk hu Ahkam Muzriddah dan ahkam murtad iaitu hukum-hukum berkaitan dengan orang yang keluar dari Islam. Rotinya para ulama sepakat bahawa seorang yang dahulunya Islam boleh sahaja murtad kerana sebab sementak, sebab, sebab tertentu dia yang mengucap tidak masuk untuk jadi kafir ke? Tak? tak. Ada juga jadi murtad eh. Sebagian penyembah kubur mengkafirkan Wahabi. Eh, tapi hegen dia sendiri kafir Wahabi kata tak jadi kafir dah, tak jadi syirik, tak jadi murtad. Tapi Wahabi kafir dah hegen juga dia kata. Sat ni kata tak ada dah tak akan jadi syirik okey Islam dah nabi tak using tak akan jadi syirik seandainya kalau mereka konsisten dengan keyakinan mereka bahawa tidak ada orang Islam yang akan jatuh dalam syirik atau kuf kafir nescaya mereka sendiri tidak akanlah mengkafirkan kaum muslimin hak itu Wahabi dah dia di antara mereka mengkafirkan Wahabi juga bahkan sebagai mereka memfatwa ke tidak sah solat di belakang orang yang berfahamil Wahabi di Mekah tak boleh semai belakang tak imel Wahabi dah atas mai di hotel apa dah Intinya pada bab ini, Syekh ingin menjelaskan bahawa akan ada di antara umat Islam yang menyembuh syaitan dan berhala, berhala. Nah, nih. pada bab ini, ada lima dalil lah. Dalil pertama dari Abu Sa'id Al-Khudri, Rasulullah SAW bersabda, لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حَزْوَ الْقُذَّةِ بِالْقُذَّةِ حَتَّى لَوْ دَخَلُوا حُدْرَ دَبِّي لَدَخَلْتُمُهُ قَالُوا يَا رَسُولَ اللَّهِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَةِ قَالَ فَمَنْ Ha, sungguh kali akan mengikuti meneriu tradisi umat-umat sebelum kalian sama persis sampai kali kalaupun mereka masuk ke dalam lubang biawak sekalipun kalian akan masuk ke dalamnya pula. Para sahabat bertanya Rasulullah apakah orang-orang Yahudi dan Nasrani bila menjawab siapa lagi Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kata la tattabi'unna mengandung beberapa hal menegaskan dan menguatkan maknanya. Pertama huruf lam tu la tattabi'unla tu. Yang umumnya datang setelah sumpah Namun tidak ditampakkan. Iaitu wallahi Biasanya ada sumpah Wallahi la tatabi'na Gitu lah skala itu Biasanya tak Tapi tak Tak ada ucapan tu Wallahi dapat Dapat tu Kedua huruf la ni itu sendiri dah Dan ketiga huruf nun Huruf nun tawqid dah Nun ada sabdu tu Nun tawqid la tatabi'na dah Ketiga-ketiganya berfungsi untuk menguatkan dan menegaskan makna sehingga maknanya Allah benar-benar akan terjadi bentuk mengikuti jalan Yahudi dan Nasrani tersebut. Eh. Jadi siapa tak ikut Yahudi Nasrani ikut tahak syirik, tak kufu ada. Eh, Yahudi Nasrani kufur. Kata sanana dibaca dengan huruf sin yang berharakat fathah bermartinya tarekat uh, dan tradisi. Al-quzzati bermakna sayap bulu anak panah yang sama persis satu dengan sebelahnya. Quzzah ni sayap bulu anak panah. Al-Dabba tu senis kadal yang tinggal di pada pasir ni biawak lah biawak. Dab berbeza dengan biawak dikenali di Indonesia lah. Dab dagingnya halal sedangkan biawak haram. Kerana termasuk haiwan karnivor. Itu mengikut mazhab. Ha, kita lah mazhab cumi ni. Tak boleh. Biawak dah. Mazhab balik. Kita boleh juga dah. Hmm. Para ulama berusaha menyingkap hikmah. Mengapa Nabi mengungkapkan dengan lubang dab? Lubang biawak pasir di tempat pasir. Bukan yang lainnya. Di antaranya kerana lubangnya berkelup berkelak keluk belok oh, jadi lubang bayar bekas terik dah. yang ngon-ngon juga dah ya. uh, lubangnya hanya satu dah lubang masuk sama dengan lubang keluar lubangnya kotor uh, dah banyak sebab dah uh, dia kaji eh man tu ni pun kenapa Nabi buat contoh dengan lubang dop lubang bewok ni bewok pasir ni ada sebab ni lah Uh, kebiasaan orang Arab, Arab adalah mengungkapkan sesuatu dengan ungkapan yang hyperbola berlebih-lebihan. Bukan berarti benar-benar masuk ke lembang dak. Uh, tetapi seandainya ada kaum Yahudi dan Nasrani yang masuk ke dalamnya. Dan ada dari kaum Muslimin yang akan mengikutinya juga. Walaupun berkelup-kelup sulit diikutinya benda hak. Supayuh benda hak. Cemar kota apa. Dia punya putih hak maju lah. Nah, uh, dia buat cara dia cara putih buat ada. Cara muzik program TV putih dulu buat. Lepas tu kita tiga pulak dah. Kepok kepok teh Bawa kepok seluruh dunia gitu lah Lebih kurang dah hmm. Dia tiru pakai putih Walaupun kadang-kadang payah dah Walaupun banyak satu Dia tidak ada jalan keluar Sehingga akan terpojok dah Dah hmm. Payuh nak tubik nak lekat Jam tengah jalan Walaupun kotor dah Walaupun di sana adalah, adalah sumber kebinasaan Semakin, uh, semakin semangatnya Mengikuti sunnahnya Orang-orang terdahulu Dia juga ikut juga, juga putih dah Biar karut pun lah kan? kita ni ikut dia biarlah memberi faedah. Ha kajian dia kita kena nak kajian molek bukan tak boleh ikut rasa so, ni. Sistem pengajian putih ni. Ha, ada kata sistem universiti ni kagum sistem kapi ke apa dah. Kalau dia buat sistem yang walaupun sistem universiti kerana untuk mempercepatkan proses uh, apa? Uh, pengaliran ilmu ni untuk untuk memperkembangkan kajian molek saja dia. Sebenarnya bukan orang putih juga. Start tu di universiti Islam dulu di Andalusia tu sistem tu dibawa di tiga orang putih. Ustaz Nawawi selai juga asal dia. Lah. Oleh kerana itu apa pun yang dilakukan oleh Yahudi dan Nasrani pasti ada umat Islam yang pernah atau akan mengikutinya bahkan dalam masalah akidah sekalipun. Sebagaimana kaum Nasrani meyakini bersatunya Allah dengan Nabi Isa, ada hulul ittihad tu. Di kalangan kaum muslimin juga dikenal pemahaman sesat wahdatul wujud. Yang mereka ni bahawa Allah bersatu dengan makhluk-makhluk yang -makhluk anam. Ini falsafah sebenarnya. Falsafah Yunani. Dogos. Konsep Dogos. Sehingga Bukan sahaja Nasrani lah Pakai kita dunia Islam pun Dan terjemahkan buku-buku uh, Aristotle, Plato gapo tu Buku-buku yang ada unsur uh, Kesatuan Tuhan yang ada Kesatuan ni eh. Diterjemah-terjemah Lepas tu diguna Dicampurkan dengan uh, Konsep agama Nasrani Jadi Konsep Nadina nadi Trinity lah eh. Begitu juga dengan orang Islam pun wadatul wujud. asalnya. Wadah terwujud tu kesatuan alam dengan Tuhan ni pasal dia tak nampak Tuhan tu. Oleh sebab itu wujud-wujud falsafah ni dia akan nampak macam kesatuan alam dah. Ada kata cerita Nabi apa yang Abu Hanifah berdebat dengan uh, golongan apa etis kena dahruh ya. Eh tapi dia buat wujud air susu dah. Air susu, susu campur dengan air di mana kesusunya benda tu kalau capo belakang kita nampak itu konsep wahdatul wujud tu bukan apa-apa ni fatu cerita rakaat ni oh, sebenarnya itu adalah konsep wahdatul wujud satunya alam dengan tuhan ni sangat sekali good. begitulah konsep-konsep astral -konsep projection ke konsep-konsep panggil kerohanian barat kerohanian Hindu Buddha apa kerohanian dia bersatu dengan alam bersatu dengan alam alam tu ketuhanan ni Bahkan dalam sebuah hadis Nabi bersabda Hatta law kana fihim man ya'ti ummuhu ala niyatan la kana fi ummati man yaf'alu Hingga seandainya ada di antara mereka yang menggauli ibunya sendiri secara terang-terangan, nescaya akan ada pula di antara umatku yang melakukan hal itu juga. Mengaku Islam tapi juga momok sedikit lah. Ada terbizi. Hadis ni Hasan Syekh Al-Bani kata ni. Dalam riwayat lain, La taqu masa'ah hatta ta'khudha ummati bi'akhzil quruni qablaha syibran bi syibrin wa zira'an bi zira'an. Faqida ya Rasulullah ka farisi wal rum. Faqala wa manin nasu illa ulaika. Kiamat tidak akan terjadi hingga umat aku mengikuti jalan generasi sebelumnya sejengka. Demi senjaka sahasta demi sahasta lalu ada yang menanyakan pada Rasulullah SAW. Apakah mereka itu mengikuti seperti Parsi dan Romawi ni? beliau menjawab selain mereka, lantas siapa ya, lah? Kalau bukan mereka, siapa dia lagi? jadi, kita akan ikut Farsi uh, Darun lah Bukhari Sebagai ulama berusaha mengkoromikan hadis-hadis ini dengan mengatakan bahawa dalam masalah akidah, ibadah tradisi, umat Islam akan ikut Yahudi dan Nasrani. Adapun dalam masalah hukum politik akan mengikuti Romawi dan Persia. Nah, gitulah hadis setengah gabar dua hadis ni. Dalil kedua dan firman Allah Taala alam tara ila alladhina utu nasiban min yu'minuna yu, bil hayy yu'minuna bil jibti wat tagut wa ta yaquluna lil ladhina kafaru ha ula yahdam amanu sabina apakah kamu tidak memperhatikan orang yang diberi bahagian dari alkitab maksudnya tok gurulah orang okay, ada ilmu dah mereka percaya kepada jib dan tagut uh, dan mengatakan pada orang kafir musyrik Mekah bahawa mereka itu lebih benar jalannya dari orang-orang yang Beriman surat Nisa'il 51. Kalau oh, kapil, lebih betul dia jalan dia. Walaupun berhala tokoh gitu dah. Ibn Abi Hatim meraihkan dari ikrimah. Ia berkata, Huyai bin Akhtab dan Ka'ib bin Al-Ashraf datang ke Mekah. Maka orang-orang uh, Mekah bertanya kepada mereka dah. ni Huyai bin Akhtab dan Ka'ib bin Al-Ashraf ni orang eh? Yahudi lah. Kalian adalah ahli kitab kalian punya ilmu maka khabarkanlah pada kami tentang kami dan tentang Muhammad lah keduanya bertanya apa ada apa kalian dengan Muhammad mereka berjawab kami boleh, boleh biasa menyambut salatul rahim menyembelih unta gemuk memberi minum air dicampur susu membebaskan tawanan memberi minum jemaah haji sedangkan Muhammad adalah orang terputus yang memutuskan ikatan keluargaan dengan kami nah putus untuk kek dakwah ni Islam siapa kebalah nak beranaklah Pengikutnya adalah para pembegal haji jemaah haji dari Rifar. Nah. Maksudnya perompok jemaah haji dia Kami yang lebih baik atau Muhammad mereka banyak kali lebih baik dan lebih benar jalannya. Uh, Yahudi katakan. kau okay. orang musyrik Quraisy okay. Kemudian Allah menurunkan ayat di atas sisi pendalil sisi pendalilannya. Sisi pendalil ayat ini bahawa di antara ciri khas Yahudi adalah mereka beriman kepada al-jibt iaitu sahih dan tagut iaitu syaitan. Ini pun jadi pada umat Islam juga lah atau tasawuf ke apa dia. Eh, Yahudi pun ada simbol segitiga uh, bintang dah. Bintang pun simbol sihir lah. Ni dikatakan okay, Nabi Sulaiman berlawak berlakon lah tu tu. Macam simbol capak kita tu ni. Padahal tak ada kaitan Nabi Sulaiman ke apa ni. Lepas tu. Uh, lepas tu ke apa uh, maka pak. Lepas tu, jeep dan tauk. jeep tu sihir, tauk tu syaitan. Orang Yahudi ni beriman sebenarnya maka pasti ada orang Islam yang mengikutinya juga sebagaimana keadaan yang terdapat pada hadis sebelumnya bahawa di antara umat Islam pasti ada yang ikut jalan-jalan Yahudi dan Nasrani dan demikianlah kenyataannya banyak orang Islam menjadi dukun dan penyihir dia guna sihir lepas tu ngaku watak wali lah ada benda pelik sikit daripada dia guna sihir dah dan dia sendiri tak kagak dia guna sihir yang amal kita ilmu hati-hati dia ajar dulu-dulu tugu-tugu ilmu para wali kanulah pada ilmu sehirnya ini juga merupakan peringatan pada kaum muslimin agar berhati-hati ilmu yang diberikan oleh Allah tidak menjamin keselamatan yang ilmu saja tanpa bergantung dengan Allah tidak selamat. Kita nak berkata dengan Allah, minta petunjuk Allah dah. Ada setengah ngaji tinggi-tinggi, ikut tarekat nak sembang dia lah, pelik-pelik dah. -pelik, ada uh, siapa sujud ni nah, kepada tok guru dan nah. macam-macam dah, siung kaki tok guru siapa macam pun sujud dah. Sujud kaki saja tu adalah khilaf juga tapi bila sujud tu masalah dah. Sebagaimana Yahudi diberikan Alkitab itu ilmu tidak membuat mereka selamat lagi dah. Yahudi ada ilmu. Tak guru dah deh justru menjadi kaum yang dimurkai oleh Allah. Kerana berilmu tapi tidak beramal dengan ilmu itu Yahudi. Dalil ketiga. A'udzubillah minasyaitanirajim. Kul hal unabbiukum bisyarrin min zalika masubatan 'indallah man la'anahu Allah ghadiba 'alayhi wa ja'ala minhum al-qirada wal khanazir wa 'abada Ulaika syarrun makana wa an sawa'is samil. Katakanlah katakanlah apakah akan aku beritakan kepadamu tentang orang-orang yang lebih buruk pembalasannya dari orang-orang yang fasik itu di sisi Allah iaitu orang-orang yang dikutuki dan dimurkai oleh Allah. Di antara mereka ada yang menjadikan kera dijadikan kera dan babi dan orang yang menyembah tagut. Mereka itu lebih buruk tempatnya dan lebih tersesat dari jalan yang lurus. Surah Maidah ayat ke-10. Pada ayat sebelumnya iaitu ayat ke-59 Allah Taala firman, "Qul ya ahlul kitab hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wama unzila lana wama unzila wama unzila min qablu wa an aktsarahum wa an aktsarakum fasiqun." Katakanlah hai ahli kitab, apakah kamu memandang kami salah? Hanya lantaran kami beriman kepada Allah, kepada apa yang turunkan kepada kami dan kepada apa yang turunkan sebelumnya? Senangkan kebanyakan di antara kamu benar-benar orang, orang yang fasik. Surah Al-Ma'idah, ayat 59. Orang-orang ini adalah orang yang suka mengekalkan diri sendiri. Dia berasa diri suci dah. Wali Allah dah. Allah tak akan tanya dia dah. Kubur seksa dah. malaikat tak tanya dah. Sebab dia tak wali eh. Ha, tanskiah diri sendiri dah. ataupun tanskiah tak kira dia geng dia dah. Keluar aku ni. Selamat dah. <coughs> Dan menganggap bahawa mereka lah manusia yang paling mulia. Sampai menjeluki diri mereka sendiri sebagai sya'bullahi'l-mukhtar. Suku yang terpilih. Itu Yahudi lah yang kata dia ni. Sya'bullahi'l-mukhtar. Suku yang terpilih. Bahkan di dalam kitab suci mereka iaitu Talmud. Ya ada satu kitab ni lah. Kitab Talmud ni. Dikatakan bahawa seluruh makhluk selain Yahudi kedudukannya seperti haiwan. Uh, Talmud. Ada kata Talmud. ada. Mereka itu diciptakan untuk melayani kaum Yahudi saja, gitulah. Uh, kitab Talmud ni ada kitab khusus Yahudi yang penuh si siri, -siri gelap dan lah, benda-benda ngau kuasa ni. Dia pergi hak tu lebih daripada kitab uh, Old Testament, kitab uh, apa? Taurat Nabi Musa lah. Dalam anjara mereka sendiri, mereka ketat menerapkan halal haram. Tetapi untuk di luar mereka tidak memperlakukan kata haram. Lah. Mereka bebas menggunakan dan melakukan hal apapun kepada selain Yahudi. Dengan Yahudi ribah haram, dengan yang sama-sama Yahudinya. Ha, dia. Dengan orang lain, boleh, boleh pula. Uh, apa? Ambil riba daripada orang lain lah. Eh? Ha. Kalau kita ikut cara Yahudi ke. Hari ni sama-sama kita. Nama no, kapi tipu dia pun apa harta dia pun tak apa. Ini perangai Yahudi tu. Eh? Curi pun tak apa harta orang bukan Yahudi lah. Eh? Ha. kalau kita guna ke tu, tu. Curi kata harta kapi pun boleh. Terupa pun Yahudi. Mereka juga meyakini bahawa mereka pasti masuk syurga. Ada pun masuk neraka. Itu hanya berapa hari saja Buat dosa setelah mana Yahudi Masuk neraka berapa harinya, Oleh kerana itu Ketika mereka merasa Sebagai umat yang terbaik dan pasti masuk syurga, Allah suruh Nabi untuk membantah mereka bahawa jika mereka benar-benar merupa keumat yang terbaik. Dan jika mati pasti masuk syurga, maka hendaknya mereka, kaum Yahudi, minta segera mati saja Agar mereka meninggalkan selit keselitan hidup di dunia ini dan segera masuk syurga. Eh. Allah Ta'ala firman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون لا يتمنونه أبدا بما قدمت Allah الله عليم بالظالمين Katakanlah, hai orang yang menganut agama Yahudi. Jika kamu mendakwa bahawa sungguhnya kamu sajalah kekasih Allah bukan manusia-manusia lain, maka haraplah kematianmu. Jika kamu adalah orang yang benar, mereka tidak tiada akan mengharapkan kematian itu selama-lamanya disebabkan kejahatan yang telah mereka perbuat dengan tangan mereka sendiri. Tahu sangat, buat salah dia tak berani mati pula dah. Dan Allah Maha tahu akan orang-orang yang zalim. Surah Al-Jumuah ayat 9 7. Demikian juga Demikian juga jika mereka memang bangsa dipilih oleh Allah lantas mengapa nenek moyang mereka ada diubah menjadi monyet dan babi, sebagaimana dalam yang Allah kisahkan tentang nenek moyang mereka Allah Taala berfirman wa as'aluhum 'anil qaryatil lati kanat hadratal bahr إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون لا تنجك الله كبدا بني negeri yang terletak di dekat laut ketika mereka melanggar, melanggar aturan pada hari Sabtu. Di waktu datang kepada mereka, ikan-ikan yang berada di sekitar mereka terapa-apa di permukaan air pada hari Sabtu dah. Dan di hari-hari yang bukan saat itu, ikan-ikan itu tidak datang kepada mereka. Demikianlah kami mencuba mereka, uji mereka. Disebabkan mereka berlaku fasik. Surah Al-A'rah yang saya tanya tiga Uji itu kerana buat fasik budalah. Pada hari Sabtu, mereka diharamkan untuk memburu ikan. Sementara ikan-ikan banyak berenang dari laut ke tempat mereka dengan tenang pada hari Sabtu. Tapi pada selain hari Sabtu, ikan-ikan itu tidak pernah datang lagi. Melihat hal ini, mereka pun berupaya melakukan tipu muslihat akan dapat menangkap ikan-ikan tersebut. Mereka memasang jaring dan perangkap serta menggali lubang ke arah tempat air yang mereka buat untuk menampung ikan-ikan yang dihanyutkan oleh air laut sehingga jika ikan-ikan itu masuk ke dalam lubang tersebut, mereka tak boleh lagi keluar. Mereka memasangnya pada hari Jumaat dan akan mengambilnya pada hari Ahad. Pada hari Sabtu, ikan-ikan tersebut pun datang dan terperangkap di perangkap-perangkap mereka tanpa harus menanggar aturan larangan menangkap pada hari Sabtu. Pada hari Ahad, mereka pun mengambil ikan-ikan tersebut. Most valid lah. Secara kasat mata, secara zohir lah kita tengok. Soalan mereka tidak buat-buat apa-apa kesalahan lah. Kerana mereka tidak menangkap ikan-ikan tersebut langsung pada hari Sabtu. Sehingga tidak menanggar aturan. Akan tetapi, semuanya perbuatan itu tergantung pada niatnya. Dan niat mereka tetap salah. Kerana tujuan mereka adalah menangkap ikan pada hari Sabtu sebenarnya. Akhirnya Allah murka dan melaknat mereka kerana perbuatan yang mereka lakukan dengan sebuah tipu muslihat. Allah perubah mereka menjadi babi dan monyet-monyet. Ha, nah. monyet sungguh kau menjadi buruk. Sungguh kau tidak tu perbahasa lah. Ha. Isya pernah mendoakan ke keburukan untuk para Yahudi dan berlaku jahat kepada Nabi dah. Diriwayatkan daripada Ibunda Aisyah R.A. Ibunda Suhaib Islam. Ha. Nah. Bila menceritakan serombongan orang Yahudi meminta izin untuk bertemu dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, lalu mereka mengucapkan Assalamualaikum, Mapuh nara, kematian atas semua. Kata ke Nabi dah. Asyab pun jawab Assalamualaikum ya ikhwan al qiradatul wal khara, ikhwan al qiradat, ya ikhwan al qiradat wal khanazir, wa la wa qadabuhu dah. Kematian nah, atas kalian juga mapuh, atasmu nah, juga dah. Aisyah kata wahai saudara kera dan babi, eh, ikhwan al qiradatul wal khanazir. Lainnya Allah atas kalian dia juga mereka atas kalian Allah atas kalian Aisyah kata kerah gitulah Rasulullah tegur Aisyah wahai Aisyah diamlah Aisyah mengatakan wahai Rasulullah tidakkah engkau dengar ucapan mereka tadi dia Assalamualaikum. alaikum bukan assalam asam asam ni racu. mampuh orang dia Aisyah mengatakan wahai Rasulullah tidak akan engkau dengar ucapan mereka, dia, Rasulullah, dengar ucapan mereka. Rasulullah pun bersabda awama sami'ti ma radad sami radattu alaihim dia Aisyah Lam yadkhuli rafqu fi shay'in illa zanahu wa lam yunza' min shay'in illa shanah. Dakwah biasa guna hayat ni dah. Ha lam yadkhuli rafqu fi shay'in illa zanahu wa lam yunza' min shay'in illa shanah. Tidaklah engkau mendengar bahawa aku sudah merespon ucapan mereka. Ma'aradtu 'alaihim nah. Wa hay'a syahid ila syarikat 16 itu terdapat dalam suatu perkara kecuali akan menghiasinya. Lam ya dukhli rifku fi syai'in illa zanahu. Dan tidaklah sikap lemah lembut itu tercabut dari sesuatu kecuali akan memperkeruhkannya. Wa yuzza' min syai'in Muhammad sahih. Apa yang dikatakan oleh Ibn Aisyah semua benar adanya. Walaupun Nabi meretakkan agar bersikap lemah lembut. Tapi tidak Nabi mengingkari perkataan tersebut. Dah. Benda tu betul. Tapi kasarlah Ha, betul setama ni perkasa tak kenal. di segi dakwah dah dakwah ke sikap ke dia jadi orang jauh daripada kita ni. Dari Ali bin dari Ibn Abbas bila berkata annal mastu annal mamsukhina kilahuma min ashabis sabti fa shubbanuhum musikhu kiradatan wa masyayikhuhum musikhu khanazir. Kedua perubahan betul tersebut monyet babi dari orang yang melanggar hari Sabtu Anak-anak muda dari mereka berubah menjadi kerak. sementara orang tua mereka berubah menjadi babi. Ini hadis satu riwayat ah Ali bin Abbas kata dah. al ya. Bahkan disebutkan bahawa ketika kerabat-kerabat mereka datang ke pinggir pantai untuk menjenguk mereka, kerabat mereka heran kalau tidak menjumpai saudara-saudara mereka yang menangkap ikan. mereka hanya sekumpulan babi dan kerak sahaja. Akhirnya tidak lama kemudian mereka pun sedar bahawa babi dan kerau yang mereka jepai itu adalah saudara-saudara mereka yang awalnya berangkat menangkap ikan. Nah, Allah telah menghukumkannya kerana pelanggaran yang mereka perbuat tersebut. Disebutkanlah bahawa senyap kera-kera -kera dan babi-babi tersebut tidak memiliki keturunan dari Ibn Umar As'ud. Qala radulun ya Rasulullah al-qiradatu wal-khanazur hiya mimma musikha. Faqala Nabi SAW. Inna Allah Azza wa Jalla lam yuhlik qawman au ju'adzib qawman fayaja'allahum naslan. Wa inna al-qiradata al-khanazir kanu qabla dhalik. Soalan lelaki-lelaki berkata, Wahai Rasulullah SAW, kerada babi yang ada sekarang, apakah termasuk keturunan orang-orang yang dirubah bentuknya oleh Allah? Bila menjawab, sungguhnya Allah tidak membinasakan satu kaum. Atau bila bersahabat tidak merubah bentuk satu kaum. Dan dia menjadikan bagi mereka keturunan dan tidak pula jenisi penerus. Sesungguhnya kerada babi sudah ada sebelum itu. Nah, ini satu riwayat lah. Adi riwayat Muslim. No. Di antara sifat lain mereka jadi azab oleh Allah tersebut adalah mereka menyembah ta'ud. Beriman kepada suhir dan dukun. Ni masalah Yahudi dia. Zionis tu kuat lah. Zionis tu. Uh, Kristian yang kuat. pujo, Dajar. pujo, Simbu dia. Simbu Dajar. Gapal suhir lah dia. Hmm. Ketika Yahudi-Yahudi tersebut menyembah ta'ud. Maka di antara umat Islam akan ada yang ikut jalan mereka juga. Ha, contohnya. Uh, kitab Tajil Muluk kan, lah uh, dia. Kitab suhir-sihir. Okey ngaku aku tasawuf ya tarekat dah wali-wali pakai ilmu ilmu sahih dah sebagaimana penjelasan telah berlalu bahawa umat Islam begitu bersemangat dalam mengikuti ahlul kitab baik dalam akidah cara ibadah maupun akhlak dalil keempat qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida orang berkuasa atau urusan mereka berkata sunnya kami akan mendirikan sebuah rumah peribadatan di atasnya surah al-kahfi ayat 1 ini adalah kisah tentang Ashabul Kahfi yang kata Allah walabithu fi kahfin salasa asyara wa tis'a. Tak mereka tinggal dalam gua mereka 300 tahun dan tambah 9 tahun, 9 tahun lagi. Surah Al-Kahfi maksudnya <tuh> 300 tahun Masihi. Tahun pergerakan matahari, eh, pergerakan bumi mengelilingi matahari lah, kita gitu kira gitulah. -gitu ah dah. Lepas tu tahun Hijrah je 309 tahun, iaitu pergerakan bulan mengelilingi bumi lah. Nah, jadi sebesar 9 tahun betul. Kisah terjadi ini terjadi di zaman orang Nasrani terdahulu di mana sekumpulan pemuda yang berjumlah tujuh orang terasing di tengah-tengah negerinya. Mereka beriman kepada roh mereka di saat raja negeri dan majoriti penduduk negerinya berada dalam kekufuran dan kesyirikan. Dalam keadaan demikian, mereka menyedari bahawa tidak mungkin melakukan perlawanan lawan raja itu tak mungkin. Raja dan pasukannya yang berkali-kali lipat lebih banyak dan lebih kuat. Sementara mereka telah diancam oleh raja akan dibunuh macam macamlah diseksa. Akhirnya mereka disuruh melarikan diri oleh Allah ke sebuah gua ni apa pun ilham lah diberi ilham lah mereka pun lagi lah kisah ini juga menjadi dalil bahawa jumlah bukanlah ukuran yang kebenaran kerana betapa sering manusia terperdaya dengan jumlah yang banyak ni padahal ukuran kebenaran adalah kesesuaian dengan al-Quran dan sunnah ni tujuh hari pemuda tu sikitlah ni satu kapu satu negara tu penduduknya sembuh berhalau syirik ke apalah Setelah mereka mengasihkan diri dari kaumnya ke sebuah gua, Allah menidurkan mereka dalam masa yang begitu panjang dan bertahun-tahun lamanya. Hmm. itulah kita cerita dah hmm. jadi dia sendiri ni tidak usah dia, main, dia tidur dah hmm. tapi negeri tu beratus tahun lepas dia bertukar kerajaan asal kerajaan syirik tu tukar pada kerajaan kerajaan, kerajaan baru yang telah mentahidkan Allah Subhanahu taala ha Jadi apabila orang tengok dia bawa duit tu duit lama nak pergi beli kedai dah lapar dah dia bangun tidur tu dah. Ada sore waki pergi beli. Jadi tengok eh duit lama ni dah pakai pun lama dah. Jadi ha lah jadi orang apa tanya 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 lah sekali tahu lah dah. Patu raja pergi tengok gapo macam-macam lah -macam, macam cerita dah. 300 tahun dulu dah. Pasal cari dulu tak jumpa dah 300 tahun dulu tu nak egak nak cari raja suruh tentera dia cari-cari tak jumpa pasal dah. Allah taala firman demikian "عنصرنا عليهم يعلمون انه وعد الله حق وان الساعه لا ريب فيها اذ يتنازعون بينهم امرهم فقال ابن عليهم بنيانا ربهم عالم بهم". Dan kemudian demikian pula akan bertemu ke manusia dengan mereka agama manusia itu tahu bahawa janji Allah itu benar dan bahawa kedatangan hari kiamat tidak ada keraguan padanya. Ketika orang itu bersisih tentang urusan mereka, orang itu berkata, Terikanlah sebuah bangunan di atas gua mereka, Tuhan mereka lebih tahu tentang mereka. Surah Kahfi ayat bersatu. <coughs> Jadi, dia jumpa apa, uh, Ashabu Kahfi itu tujuh orang yang kau. nah, ada macam-macam pendapat. Ramah pakarnya. No? Tujuh orang lah. Nah. Saya kau lah. Jadi uh, buat tu lah uh, Balah ke Mula-mula balah Walau ni bangkit dengan roh Kau dengan jasad dah eh. Tepat tu raja bah, Raja ni terima kata Dengan roh dengan jasad lah Sekarang tu betul-betul ada ni nak Lepas tu tiba-tiba jadi peristiwa kafir kahfi ni Orang 300 tahun lah. Macam hidup-hidup Mati hidup semula lah Tidak hidup, Beratus tahun lah eh. Jadi ni, kuatlah hujah raja tu Sebenarnya kita akan bangkit Manusia ni akan bangkit Seksok untuk di uh, disoal balik oleh Allah untuk disoal jawab untuk diperhitungkan amalan masa masing dalam keadaan eh, Jasad dengan tubuh dengan roh lah semua sekali dah. Jadi hujah so, so, men menyokong kekuatan ku eh, hujah uh, raja tu lah lepas tu apa uh, pu punya punya dah ada kata buat totok lah ada ya yo mati lepas tu tidur semula mati dah. Dah mati orang okay, ashabul kahfi ni. Lepas tu uh, dah ada nak bangun ni ada pak ibadah macam-macam tu -macam. hak menanya hak no, nak ibadah lah ramai nak ibadah situ dah ambil berkat ashabul kahfi kata lah. akhirnya Allah perlihatkan kepada ashabul kahfi tersebut pada manusia sebagai bukti bahawa kebangkitan itu benar terjadi dan Allah menjadikan mereka meninggal dunia dan orang-orang pun mulai bersisih lah. nah lah dah, dah kemudian Allah berfirman qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjidah Orang yang berkuasa atau urusan mereka berkata sungguh kami akan mendirikan sebuah rumah peribadatan di atasnya surat kahfi ayat 21. Di antara kebiasaan orang Nasrani dahulu, apabila menemukan tempat meninggalnya orang soleh, tak tuk guru, tak wali mereka, maka mereka akan membangun kuburan di atasnya. Ini sesuai dengan hadis dari Aisyah tersebut. Ia berkata bahawa Umar Habibah dan Umar Salimah menceritakan tentang gereja yang mereka lihat di negeri Habsyah. Ia peristiwa hijrah pertama ke Habsyah, Ethiopia ke Uh, negara Afrika Selatan nak Afrika dah. Jadi, eh uh, Habsyah tu dia ada gereja tak nak? Di dalam ni terdapat gambar-gambar mereka menceritakan hal itu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nantas beliau bersabda Inna ulaika idza kalafihimur rajulus salih famatabauna ala qabrihi masjidan wasawwaru fihi tilqaswaru faulaika syirarul khalqi indallahi yawmal qiyamah. Sehingga mereka itu apabila di antara mereka terdapat orang-orang soleh yang meninggal dunia. Maka mereka pun membangun di atas kubur orang soleh tu Masjid, tempat ibadah. Dan mereka memasang di dalamnya gambar-gambar untuk mengenang orang-orang soleh tersebut. Mereka itu adalah makhluk yang paling buruk di sisi Allah pada hari kiamat kelak. Dah, bukan berhala ni kubur dah. Itu orang di Hurat Bukhari dan Muslim dah. Jadi, kalau kita tengok tepat. Ngaku tarikat tasawuf, warga apa ni. Eh? Buat kubur tepat. Eh, buat masjid tepat ibadah di kubur kau. Ada gambar tu tu kubur dia. Habib kau ke apa Oh, serupa betul-betul lah ni. Masalah Nabi kata. Makhluk yang paling buruk di sisi Allah ni. Syirahil khalqi inda Allah ni. Paling jahat, paling buruk, paling tolu, paling bodoh, paling jahat. Paling bengong ni. Gitu lebih lah, kata dah. Makhluk yang paling buruk ni nak. Nah, pada hari kiamat sesok, nanti tak nampak lagi. Saya dia pakai agahlah, tak wali, tak gugur apa dah sesoknya. Angkit seksa Orang-orang yang jenis begini lah Membesar ke kubur ni Menjadi tempat ibadah ni Siapa kau seburuk makhluk Isi Allah SWT Jadi orang berkhari muslim lah Kuat dia ni Bersamaan dengan itu Akan ada dari umat Islam Yang menyeru-nyeru perbuatan mereka Adalah Orang-orang Islam dah. Dia belik dah Dia putar belik dalih dah Firman Allah Ta'ala qala allazina ghalabu ala amrihim orang yang berkuasa atas usaha mereka adalah isyarat bahawa Allah mencela perbuatan itu bukan sokong. Ada orang kata ada Quran sebut gini boleh buat dah. Hadis buat sebut dah no, nah. Paling buruk nah. Ada hadis sebut tak saya pakai juga. Tak ada Quran bekal faham ayat sirah dia cara dia sebut tadi dia. Bukan sokong qala allazina ghalabu ala amrihim. Bukan sokong maksudnya orang yang berkuasa atas urusan mereka. Tak boleh lah. Allah cela perbuatan ini kerana Allah menyandar ke perbuatan tersebut pada orang yang berkuasa sahaja. Bukan kepada keadaan dia dah. Sebagaimana kebanyakan keadaan para pembesar yang diceritakan oleh Allah dalam Quran adalah orang yang jahil kebanyakannya dan tidak berilmu dan kebanyakan pengikut para Nabi tidak berasal dari para pembesar dah. Allah Ta'ala firman, قَالَ الْمَلَأُ مِنْ قَوْمِهِ إِنَّا نَرَا كَفِرُ Pemuka-pemuka dari kaumnya berkata, Sebenarnya kami memandang kamu, berada dalam kesatan yang nyata surah al-a'raf ayat 60 Qala al alladhina min Qami, inna naraka fi safahat, wa inna la nadhunnuka min pemuka-pemuka ketua-ketua dia tok oke okay, tok oke okay. wabi wabi yang kafir dari kaumnya berkata sungguhnya kami benar-benar memandang kamu adalah keadaan kurang akal dan sungguhnya kami memanggap menganggap kamu termasuk orang berdusta menteri-menteri kata dah soal roh ayat ni banyaklah ayat Quran ada sebut tentang ketua-ketua ni yang agak lemah kepada orang beriman. Jadi um, ayat ni para pembesar menyelisi jalan tempuh oleh para rasul. Lepas tu dia ada lah idea untuk buat kubur, eh, buat masjid atas kubur dia. Uh, sebahagian orang yang kata ni lah ayat kata boleh buat bangun masjid atas kubur dia. Uh, Kita bantahlah. Ha uh, ni. Apakah Allah sebut keadaan mereka dalam bentuk memuji atau membenarkan pelaku ter tersebut dah? Ha, ada Quran tak sebut sekadar kata menguasai orang yang berkuasa dah. Ha, tak ada berpuji dalam Quran dah. Ha, bukan kata puji. Jadi dah lihat tegah adalah hadis dalam Quran dah. hadis yang sebut dah. Na'al al-yahud wa an-nasara ittakhadhu qubur anbiyahim masajid. Allah melaknat or -or orang-orang Yahudi dan Nasrani kerana mereka menjadikan kubur mereka sebagai masjid. Ha, ini hak sahih jelas terang. Hadis Rakyat Bukhari Muslim, Jangan kita pakai benda ni tak jelas Macam orang okay, tu lah Dari jelas Nabi lari sujud ha, so, orang tahu berlaku Orang lah Nabi lari sujud kepada Orang oh, nah. Tiba-tiba Kita ambil dari tak jelas ha, Ada banyak, Ada, ada cium kaki Nabi lah Sahabat cium kaki ke apa ha, kita ambil dalil tu buat hujah untuk benda hak tak jelas Jadi kita kena takwil dalil hak tak jelas tu sujung kaki mungkin tidaklah macam sujud. Akak sikit kau kaki kau gano dah. Tidak nampak pun sujud pun Boleh buat dah ha, Tidak nampak pun sujud ni Ni tak Dia ta'wih hadis je lah nah, Berhalo, kubu, apa Dia ta'wih, ta'wih Hak Tak jelas tu Dia Ayah dia pakah tak jelas dalil supaya dia boleh buat benda-benda yang boleh membawa presyrik. Nah, dan dan dalil kelima, Imam Muslim meriwayatkan dari Sa'ban bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha ra, innallaha zawa al ardh فرأيت مشارقها مغاربها وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوالي منها وإني أعطيت الكنزين الأحمر والأبيض وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكوا بسنة بعمة ولا يسلط عليهم عدوا من من ذوي أنفسهم بالتسبيح وبيض بيضاتهم وإن ربي قال يا محمد اني اذا قضيت قضاء فانه لا يردوه <applause> وان اعطيتك لامتك الا لا ألا اهلكهم بسنة بعمة ولا اسلط عليهم عدوا من سوى انفسهم يستبيح بيضتهم ولا يجتمع عليهم من باقطارها حتى يكون بعضهم يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا Sungguhnya Allah telah membentangkan bumi kepadaku sehingga aku dapat melihat belahan timur dan barat dan sungguh kuasa makku akan sampai pada belahan bumi yang telah dibentang kepadaku itulah. Timur barat kerajaan Islam luar dulu lah. Aku pun diberi dua simpanan yang berharga merah dan putih. Yang ini, kerajaan apa? Uh, apa dinasti kerajaan eh, Persia dan Rom lah. Dan aku minta kepada Rabku untuk umatku agar jangan dibinasakan dengan sebab kelaparan. Eh, kemarau lapar eh yang berpekebanjangan dan jangan dikuasakan kepada musuh selain dari kaum mereka sendiri lah. Sehingga musuh itu nantinya akan merampas seluruh negeri mereka. Hmm. Kemudian Allah beriman wahai Muhammad, jika aku telah menetapkan satu perkara, maka ketapan itu tidak akan boleh berubah. Hmm. Dan sungguhnya aku telah memberi kepadamu untuk umatmu untuk tidak dibinasakan dengan sebab apa kemarau yang berpajangan. Ini lah. Kemarau kata, siapa aku makan tak ada lah. Dan tidak akan dikuasai oleh musuh selain dari kaum mereka sendiri. Maka musuh itu tidak akan boleh merampas seluruh negara mereka sama sekali. Lah. Ya? Rampas sikit sikit kita ada. Meskipun manusia ada di jagat raya ini berkumpul menghadapi mereka. Sampai umatmu itu sendiri sebahagian menghancurkan sebahagian lain. Dan sebahagian mereka menawan sebahagian lain. Perih sama sendiri lah. Ya? Sama semua Islam ya? lah. Ha, di sini diriwayatkan oleh Al-Barqani dalam sahih ini dalam tambahan Nabi bersabda wa inni akhafu ala ummati al-ammatul mudillin wa idza waqa'a alaihim as lam yurfa' ila yaumil qiyamah ولا تقوم الساعة حتى يلحق حي من أمتي بالمشركين وحتى تعبدوا وتعبد حتى في فئام من أمتي الأوثان وإنه سيكون في أمتي كذاب ثلاثة كلهم يزعمون أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي ولا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله تبارك وتعالى. Dan yang aku, yang aku khawatirkan terhadap umatku tiada lain adalah adanya pemimpin yang menyesatkan. Pengumpul, kerajaan, ketua, menteri, Perdana Menteri kau, raja kau dah. Dan ketika terjadi pertempahan darah di antara mereka, maka tidak akan berakhir sampai datangnya hari kiamat. Lalu hari kiamat tidak akan kunjungi, kunjung tiba kecuali ada di antara umatku yang mengikuti orang musyrik. Dah, jadi dalam hadir itu kata-kata, ada orang yang mengaku Islam yang mengucap tapi ikut orang musyrik. Dan sebagai lain menyembah selain Allah Pohon, batu, kubur Berhala sungguh lah Macam-macam lah tak? Sungguh akan ada pada umatku 30 orang pendusta dan jalunan. Yang mengaku sebagai Nabi Padahal aku adalah penutup para Nabi Tidak ada Nabi lain setelah aku Meskipun demikian Aku tetap ada segelengan dari umatku Yang tetap tegak membela kebenaran dan mereka selalu mendapat kepertolongan oleh Allah Ta'ala, Ta'ifah Al-Mansurah. Mereka tak tergoyahkan oleh orang yang menelantarkan mereka dan mengusir mereka sampai dah dat datang keputusan Allah. jadi kagalah pertau ke hak uh, Allah kata tidak binasakan oleh dengan sebab musim kemarau yang berkepanjangan ni tak ada lah ada tempat yang kena kemarau Oh Islam ada tempat yang tak kena kemarau tidak berat mana lah tak dan perkataan Allah tidak dikuasai oleh musuh selain kaum mereka sendiri Jadi ada kena tahu negara apa dok Ke British ke apa Tapi tidaklah dah sampai seluruh Umat Islam ni negara diketahui dah Ada dah tidak diketahui dah Lepas tu uh, Jadi Ada sama-sama Islam ni pergi lah uh, Dah apa ni, ha syiah dengan qaramitah ni batunya macam-macam lah dan dalam riwayat berkannya kata jadi hak nabi takutnya pemimpinnya pemimpin yang menyesatkan al-aimatul ma'il al-aimatul mudallin pemimpin yang menyesatkan maksudnya doa ila abwa bi jahannam yang mereka ni menyuruh kepada neraka jahannam Jadi iman-iman yang menyesatkan boleh menjadi dua bentuk dah. Pertama iman dalam urusan dunia, maksudnya penguasa, raja, ketua negara ke apa. Mereka mengarahkan umat agar menjauhi agama, menghalalkan yang haram dah dan mengharamkan yang halal. Mereka menentang syariat Allah lantas umat mengikuti mereka. Maka ini adalah hal yang sangat berbahaya dah. Contohnya berlaku di apa? Di Turki dulu lah, Kamal Artar tu gapo dah. Tak terang dah dah. Allah itu sip-sip dah. Dan hak kita urus di Arab Saudilah dah. Ha, raja dia nak bawa liberal dah. Nah, yang kedua imam dalam urusan agama lah. Nah, mereka adalah pemuka-pemuka agama, tok tok guru, ustaz, selebriti, ustaz selebriti yang menyeru kepada kesatan, yang mengajar kepada bid'ah dan khurafat Mengajar supaya so, kataka suruh mitok dengan apa? Wali naubah lah dah. Bismillah bab satu kali mitok wali naubah jaga bukan Allah jaga dah. Tak boleh pakai tangkal lah kalau yakin Allah yang ber, maha ber, yang, ber, yang berkuasa ikhtiar saja dah. Boleh pakai jimat lah. Uh, boleh minta dengan kubu penghuni kubur kerana orang kubur ni orang mati Tok Wali ni telah sama dengan lebih hebat daripada masa hidup masa hidup ni kena makan minum Tok makin minum apa kerah gitu dah jadi Tok Guru dia dia masuk kubur dan mati dia tak perlu makan minum suruh ponong tuher dah Tak makin minum tu hai, tak makin minum Tok Wali pun tak makin minum lebih hebat lah jadi kuasa lebih hebat boleh minta terus dengan direct dengan Tok Wali benda-benda uh, gitu ada pendakwah-pendakwah doa tu uh, mudalinah eh matil a'immatul mudillin ketua ketua pemimpin yang menyesatkan dua tu lah boleh buat ritual khusus kepada penghuni kubur ziarah hu macam buat haji kalau kita buat haji kita membesarkan Allah mengagungkan Allah kalau pergi ziarah kita membesarkan mengagungkan nabi hu seumpama membesarkan Allah lah dia ada bercara macam bercara haji dia ada wukuf dia dah ada mandi sungai dia dah ada bercara-bercara macam haji di kubur nabi Laki okay, bila dah. Sabda Nabi lagi, "Idza waqa'a alayhimus sayf fa lam yarfa' ilay yawm al-qiyamah, dajika terjadi pertumpahan darah di antara mereka bakal tidak akan berakhir sampai datangnya hari kiamat ni." Jadi, pergi sama sediki ni. Laku samalah. Mak gan oh uji fitnah ni. Dah hak mengelah sekali hak kita nak pakai. "Wala taqumus sa'ah hatta yalhaq hayyun min ummati al-bil mushrikin. Lalu hari kiamat tidak akan kunjung tiba kecuali di antara umatku." Yang ikut orang musyrik. Hmm. Jadi ada dua masuk sini. Pertama ikut agama kaum musyrikin iaitu satu kabilah ikut agama kaum musyrikin nah. Yang kedua pindah ke negeri kaum musyrikin bekas sekadar agama yang diikuti bahkan mereka berbodoh-bodoh pindah ke negeri kaum musyrikin. Ada ulama pahit gitu masuk ini. Ikut kaum musyrikinnya. Yang ada pula orang yang menyembah berhala hatta tu'badu fi amun min ummati al-awsan dan sebahagian lain menyembah berhala ni hak ngaku umat Islam ni ngaku ngocak-ngocak. tapi betul-betul sebuah berhala ni jadi hadis ni terang-terang menafikanlah orang-orang yang kata tak akan berlaku syirik oleh umat Islam dalam hadis ni terang-terang kata tak akan berlaku syirik ya. Jadi hadis ni kita pada berlaku, kita boleh bukan boleh ambil sahih so, hadis tinggal hadis lain. Nabi hadis kata tak berlaku nak Nabi rusing tu Syirik kecil kau, ke, Nabi Hussein kau, orang Islam ni gila ke dunia kau. Itu adalah konteks lain yang umum lah. Tapi ada konteks yang khusus. Nabi kata akan berlaku orang yang semua kubur ni. Orang Islam yang mengaku semua kubur ni. Jadi, ha, terilah Nabi Ngak sendiri telah khabarkan bahawa hal tersebut akan terjadi semua berhala. Awsan ni, kita rakyat dah. Macam bukan kubur saja dah. Eh, bukan berhala saja, patung tu. Berhala dari bentuk kubur. Berhala dari bentuk Uh, simbu simbol capa aku berhala dia bentuk ha uh, gambar tak wali kan walismil deh uh, aku ah dia akan jadi kubur ko, macam macam eh. Jadi lepas tu dia kata ada 30 orang pendusta lah dajjal tu kada bin salalun 30 pendusta Di mana mereka ni eng uh, nabi dah uh, salah satu hak sohor ni jamin nabi dah, dah dah ni iaitu aswa al-nasilah musallamat al-kazrab dua orang tu dah lepas-lepas tu banyak berlaku dah uh, tulah al-asadi nabi perempuan yang sojaah ada dah tapi tulah ni masuk Islam semula uh, mati sahaja selepas mengikuti peperangan Ha, Syuja'ah ni ha, ma, nabi perempuan pun masuk Islam semula dah, bertaubat semula. Jadi macam-macam lah Mirza Ghulam Ahmad dan ni hak sahaja Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiani lah. Oh, kuatlah pertobatan dia dah. Lepas kecil -kecil tu hak ah, kecil-kecil tu ramai lagi dengan aku nabi dah, hak besar-besar dah kali lah. Nak ada hujah yang kuat lah. Buah ayah pink tu dengan aku Nabi. Nah. Lepas aku tu dengan aku Tuhir tu. <laughs> dah hebat tu. Dah berapa orang dah. Hak bisa-bisa ni kata dah. Jadi satu perkara yang kita kena ingat Nabi bersabda wala tazatu taifatu min ummati 'ala al-haq mansurah la yaduruhum man khadharhum wala man khalafhum hatta ya'ti amru Allah ta'ala. Ta Meskipun demikian aku tetap ada segala-galanya dari umatku yang tetap tegak membela kebenaran dan mereka selalu mendapat pertolongan daripada Allah Ta'ala mereka tak tergoyahkan oleh orang yang menelantarkan menghalang mereka menentang mereka dan memusuhi mereka Sampai datang keputusan Allah Jadi ada semua orang yang membela kebenaran ni Tak ada urusnya Allah akan Jadikan adalah orang pembela Pembela agama Allah Kesatuan ini Mesti ada orang yang tertarik. lah. Orang tu lagi panggil Ta'ifah mansurah uh, Golongan yang ditolong Dan firqatun Najah Yang berjaya lah, lah. Golongan yang berjaya Dan kita kena ingat ni. Uh, dalam satu hadis Nabi bersabda, "Badiru bil amali fitanan ka kiqat ka kitail muslim." Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Jabi'u dinahu bi'arad min ad-dunya. Bersegeralah kalian melakukan amal soleh sebelum datangnya fitnah fitnah. Bagaikan malam bagaikan malam yang gelap gulita. Seorang dalam keadaan beriman di pagi hari dan menjadi kafir di petang harilah. Dan, atau di petang hari dalam keadaan beriman dan di, menjadi kafir pada pagi hari. Dia menjual agamanya dengan kesenangan dunia ini. Masalah nak jual agama kerana nak senang dunia. Hadis riwayat Muslim. Jadi, ha, jadi zaman sekarang ni biasa dah jumpa dengan liberal aktis lah dalam internet macam-macam dah. Facebook. Dia ada hujah. Hebat juga dah. Bobot macam ni baca kat. Babah kat lah ni. Nah. Nah, liberal aktis uh, dia. Sehingga dia, dia, sebutlah negara Islam susah. Dia tak tengok ha? negara Islam yang mana. Dia tunjuk orang Islam susah, balas diri dia. Dia kata, soalan tempat lain tak perik lah. Nah, yeah, soalan tempat lain tu senang lah dah. Uh, ha, itu masalah dia. dia tak tengok secara menurut. Dia kata tak bahagia dah. Tak bahagia ni, main buah ni, amal ni di negara putih. Nah. Jadi kerana tengok dari satu sudut pemandangan ni. Sudah kemewahan ketenangan tu sebenarnya ibadah semaya ke apa tu tenang dah. Nah, Kalau kita tengok Pak Putih pun tension orang yang masuk selai tu dia berasa ketenangan dah. Jadi kita kena adalah hujah-hujah dia yang bahaya dah. Oleh sebab itu ada setengah tu semaya be tapi dia kufur dah. Tak percaya ke Allah melperlekeh ke Islam. Dia kata om oh, Islam ke apa bodoh juga. Dulu dia ada hak kata kalau om oh, kapi, mati sikit ya. orang oh, Islam mati ramai. Kalau kita tengok pasal COVID tu ramai orang kafe mati daripada orang Islam. Nah, jadi kita ni kita kita rasa tertekan dalam hak ngaku etis ni dia berasa tertekan dalam golongan dia lah. yang sama-sama kalau hak etis orang Melayu ni dia berasa dia oh. Dia berasa oh, orang Melayu ni jahat orang Melayu ni tertekan lah tak eh, mewah lah payah hidup orang Islam orang Melayu ni dah. Dia kata dia pun marah, marah ke Tapi dia tak sedar bahawa kalau duduk di Filipina dia nak orang putih pun payah juga hidup lah. Nah. Uh, hak mewah tu kira ada tipu daya tipu film filmnya deh. Padahal hak daya tu eh payah jugak tu Terah duduk dengan payah jugak Duduk Jepun pun. Nak no. nampak gaji mewah ke apa tak. Kadang-kadang kita tengok kehidupan dia stres deh. Okey, ada pitih pun stres. <laughs> Tertekan dah. Kerana cara kerja cara kehidupan dia deh strict sangat deh. Uh, jadi kalau kita terbuka kita akan nampak tapi biasalah ini akan jadi satu uh, um, syubahat oleh liberal atheist sehingga menyebabkan ramai yang meretak juga. Kita okay, baca internet gitu je. Lah. Hmm. Jadi kesimpulannya dia banyak kan kat mana? Hmm. kesimpulan dia, dia masalah yang sangat penting sekali itu pengertian tentang beriman kepada jib dan tawud apakah sekadar percaya dalam hati saja atau mengikuti orang-orang dia -orang, ya, sekalipun membaca hati tersebut dan mengerti akan kebatilannya jadi perbiasalah jib dan tawud eh. jadi orang Yahudi ke apa ni dia beriman kepada jib dan tawud dan orang yang Islam pun ada yang terpengaruh sama juga dah nak sapa keramat tu terpaksa belajar sihir lah. Eh? Hmm. Atas nama agama lah. Eh? Begitu juga Yahudi lah. Eh? Atas nama agama belajar sihir lah. Eh? Jadi, seterusnya, kesimpulan seterusnya, akan terjadi penyembahan berhala di kalangan umat ini, termasuk sembah kubur. Berhala sungguh kau, ataupun simbol-simbol dah, -simbol, capa dan sebagainya. Lepas tu ada yang mengaku sebagai Nabi dah. Ha, nah. Contoh Al-Mukhtar bin Abu Baik Mas'ud Al-Saqafi. Uh, termasuk uh, tokoh yang memberontak terhadap kekuasaan Badi Umayyah. Dan menunjuk kecintaan pada Ahlul Baik lah. Uh, ada usul syiah. Benar mengaku Nabi juga dah. Dan mengaku terima wahyu. Dibunuh oleh Mus'ab bin Zubair. Pada tahun 7 Hijrah. 187 Masih. 187 Hijrah. Tapi ramai orang okay, percaya dah. Uh, padahal ada kontradaksi yang jelas lah. Dia hidup di akhir masa sahabat. Dia dikuti oleh ramai orang okay dah. Mukhtar bin Abi Ubaid as saqafi dah. Mengaku Nabi juga. Lepas tu ada seorang mengaku Nabi dah. Itulah beberapa perkara yang kita kena ingat tak ngelah sekali dia perbahasa dia khawatir Nabi khawatir umatnya pemimpin yang menyesat al-a'immatul al, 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 -al sama ada pemimpin sendiri menyesat ke kakak dia Tok Guru dah yang berwajah subay ulama ke apa tapi membawa kesatai pada umat dengan lembah-lembuknya dengan cara yang menarik itu bahaya lagi dah Lepas tu pemimpin politik ke apa Yang mengheret Masyarakat ke arah kesatan Kerana untuk pengaruh politik eh. Begitu juga Berhati-hati dengan penyembahan berhala Ataupun yang membawa kepada Penyembahan berhala Penyembahan kubur dan sebagainya Kena berhati-hati eh. ha, Wallahualam itulah perbahasan kita Pada hari ini Subhanakallah Alhamdulillah Subhanakallah Alhamdulillah Subhanakallah Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh